Okay, kita nak buat kek marble. Ini adalah turun temurun resepi ibu mertuaku. So, anak-anak nak makan sangat kek Mak Nani. Diorang panggil kek Mak Nani. Especially ni lah, kakak ni. Favorite dia dari kecil daripada baby. Itulah. So ini kita apa meh? Butter. Butter and sugar. Butter and sugar. Kita kena ni apa? Kacau dia sampai naik. Kacau sampai naik. Sampai naik. Oh, Syazira tu tak sabar nak makan kek Mak Nani dia. Dah buat ke? When you bake, then you do biscuit, okay? Then you and Kak Aram, okay? Kak Aram do the cake. You try and see. You must nak belajar katanya. Nak belajar buat kek dengan Mak Nani. Wow. Kek marble. Push two, both hands. Kek marble ASR. Amara Sofia Rose. Tak, dia tak pusing. Tak payah pusing pun tak apa. You push. Okay, kita nak tengok kita punya marble cake. Wow. Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Sedapnya bau hampa. Subhanallah. Okay. Rasa macam bulan puasa pula kan? Okay, tunggu dulu. Chocolate cake. Then I make for you, okay? Cucu-cucu Rosidah Kadir. Mak Nani yang tak sabar nak tunggu. Kek Mak Naninya. Oh, sedapnya. Tak sabar. Tak sabar dah bau kan? Semua turun ke bawah. Nice, isn't it? Bukan anak-anak je tak sabar. Mak dia pun tak sabar dah, meh. Ya, ya. Later lah, later lah. Okay. Tu sedap lah tu. Cantik kejadiannya. Tak masak lagi. Oh, belum. Lagi. Belum masak. So kita tambah lagi. Tambah lagi. Tada, Masya Allah.
Masya Allah, cantik kejadian. Sangat lembut marble cake Mak Nani ni. I love marble cake. Oh, okay. Memang istimewa. Sebab apa tahu? Dia takkan pakai mesin. Ibu mertuaku ni dia tidak akan pakai mesin lagi dah. Dia akan pakai tangan. Itu yang mahal. Dan sangat lembut nak. Ni lah. Ni Amara boleh habiskan semua ni. Boleh nak? Dia nak bawa pergi sekolah. Masya Allah. Sangat lembut. Sangat moist. Ya? Yeah? Moist. Ada? Kau ada. Moist. Kau mampu. Ha? Kau mampu. Ha? Ada.